Boleh check tu bang. Boleh check tu dia punya tu. Itu tak bagi saya pun tak apa kot ni. Saya bawa balik lah. Kita try. Itulah. Ha? Starter tak ada. Starter dia boleh hidup tapi bila kita tekan dia macam berat. Macam dah tak boleh ni. Tapi rasanya starter tak ada masalah. Macam stuck dekat dalam enjin. Sebab saya dah pernah kena sekali lah. Ada macam rasa macam kes sama je. Jadi itulah. Enjin kan? Tu lah rasa memang enjin lah ni. Aduh. Kalau